Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Rosli HM. Hari ini ingin berkongsi sedikit maklumat mengenai panduan meracun serangga dan meracun rumput di kawasan tanaman kelapa. Dalam proses kita meracun serangga dan meracun rumput, beberapa panduan perlu kita ikuti agar pokok kelapa dapat hidup dengan subur. Panduan-panduan itu seperti berikut. Pertama, bagaimana kita hendak meracun serangga atau meracun rumput? Jika kita hendak meracun serangga, kita perlu lakukan semburan racun menggunakan khidmat manusia dan juga menggunakan khidmat drone. Bagi pokok kecil, pokok setahun ke bawah, seeloknya kita meracun menggunakan tenaga manusia. Bagaimanapun, jika pokok kelapa telah besar melebihi 2 tahun, seeloknya kita menggunakan khidmat drone dan juga khidmat tenaga manusia. Contohnya, sebulan kita lakukan semburan racun serangga sebanyak 2 kali. Sekali kita lakukan semburan racun menggunakan khidmat manusia dan sekali lagi kita lakukan semburan racun serangga menggunakan khidmat drone. Jika kita hendak meracun rumput pula, kita perlu menggunakan khidmat manusia untuk menyembur racun. Kita perlu menggunakan pam manual atau pam tangan untuk menyembur racun. Pam racun jenis enjin tidak boleh digunakan sama sekali. Kedua, bila kita hendak meracun serangga atau meracun rumput, semburan racun serangga pada pokok kelapa perlu mengikut jadual. Paling kurang, kita lakukan semburan racun serangga 2 kali dalam sebulan. Jika berlaku serangan serangga di tahap yang serius, kita perlu meracun dengan lebih kerap. Bagi semburan racun rumput pula, kita hanya meracun rumput apabila kita hendak membaja pokok kelapa. Ketiga, apakah racun yang hendak kita gunakan? Contohnya, jika serangga, apakah racun yang hendak kita gunakan di kawasan pokok kelapa? Serangga-serangga yang sering menyerang pokok kelapa seperti kumbang, kepinding, benar, teritip dan lain-lain serangga. Oleh itu, racun-racun yang perlu kita gunakan adalah seperti racun Sariper HTO, Malathion, ...505... White Owl, dan juga kita boleh gunakan, kita tambah racun kulat sama ada Antrocol, Mancozeb dan lain-lain racun kulat. Untuk racun rumput pula, kita boleh gunakan racun-racun yang tidak kuat seperti Basta, Bes atau lain-lain racun sentuh. Paling kuat pun kita boleh gunakan racun Armor Supri ataupun lain-lain jenama yang mempunyai kandungan yang hampir sama dengan Armor Supri. Pokok kelapa amat sensitif dengan racun rumput.
Jika kita menggunakan racun yang kuat atau racun secara berlebihan, kesannya daun atau pokok menjadi kuning. Keempat, bagaimana cara semburan racun di kawasan pokok kelapa? Cara semburan racun serangga pada pokok kelapa agak berbeza sedikit dengan semburan racun pada pokok-pokok lain. Contohnya, semburan racun di bahagian pucuk kelapa hanya boleh disembur secara sekali lalu saja atau tidak boleh terlalu basah sehingga air racun boleh mengalir masuk ke bahagian umbut kelapa. Jika air racun mengalir masuk ke dalam umbut kelapa pada kadar yang banyak, pucuk kelapa boleh mati. Cara meracun rumput di kawasan pokok kelapa pula, semburan racun rumput tidak boleh terkena pokok kelapa atau akar-akar pokok kelapa. Jika pokok kelapa masih kecil, di kawasan kanopi pokok kelapa tidak boleh diracun. Seeloknya dicuci menggunakan khidmat manusia. Kelima, berapakah kadar sukatan racun untuk pokok kelapa? Bagi racun serangga, sukatan racun berbeza antara semburan racun menggunakan manusia dan menggunakan drone. Contohnya, jika kita meracun menggunakan khidmat manusia, sukatan racun adalah 30 ml. Tetapi jika kita menggunakan khidmat drone, sukatan racun adalah 60 ml. Sukatan racun rumput pula adalah pada kadar biasa mengikut label jenis racun. Sekian dulu untuk kali ini. Bertemu lagi kita di masa akan datang. Saya Rosli HM. Sekian, terima kasih.